Okey, yang nak buat bisnes sabun Dobi boleh tempah mesin basuh sabun dengan kami. Harga daripada 2,200 hingga 2,400. Ada 3 harga. Yang sekarang ni harga 2,400, tong biru dia 200 liter akan dapat sekali satu set dengan mesin. Okey, tong atas lantai. Banyak juga ada tempahan untuk mesin yang jenis ni. Okey, siapa yang nak buat bisnes sabun Dobi boleh pergi ke Awi mesin basuh sabun. Okey, boleh tengok feedback customer yang dah beli mesin dengan kami. Okey, boleh wasabi juga dalam TikTok Awi mesin basuh sabun tu. Okey, siapa yang nak buat bisnes sabun Dobi dapatkan mesin basuh sabun ni dengan harga yang berpatutan.